Bisa so, macam mana nak counter dengan masing yang selalu guna statement Nabi Kawin banyak, bawa umur dengan cara yang terbaik. Okey. Perkara pertama adalah, kalau dia Kristian, kalau dia agama lain, kita beritahu dia bahawa Kawin Ramai ini adalah norma bagi pemimpin-pemimpin dunia dan pemimpin-pemimpin agama. Nabi Sulaiman dekat dalam Torah, Kawin Ramai. Nabi-Nabi lain yang mereka juga hargai dan mereka hormati juga, banyak yang Kawin Ramai dalam teks Hindu, di dalam teks uh, apa teks-teks lain, ada sebut tentang tokoh-tokoh mereka berpoligami. Menunjukkan bahawa poligami ini benda biasa. Benda biasa di dalam masyarakat. Bahkan kalau kita tanya golongan etis pun, dan kita tanya golongan etis. Dari segi survival of the fittest. Kan? Ini kita cerita dari perspektif biologi, eh? bukan dari perspektif agama. Even from the biological perspective, polygamy is good for the society. Maksudnya seorang lelaki yang alpha. Lelaki alpha ni dia punya gene bagus. G-E-N-E, eh? dia punya genetik bagus. Baguslah kalau masyarakat tu dapat genetik dia kan bila dia banyak isteri dia akan dapat banyak anak bila banyak anak anak-anak dia akan warisi genetik yang bagus-bagus kan, sebab kita manusia ni ada genetik yang berbeza-beza kan ada genetik lemah ada orang genetik yang banyak penyakit ada orang genetik yang cerdik jadi kalau orang tu alfa dah memang dikenali ada kecerdikan ada kekuatan keteguhan sihat Bagus kalau masyarakat tu ada genetik orang ini banyak dalam masyarakat. Jadi kalau dia kawan ramai, bagus untuk masyarakat tu. The society tu. Masyarakat society lebih healthier. Cuba tanya dia kalau dia ethics lah. Isn't that better? that we reproduce from good genes. Uh, ke you nak orang-orang yang tak berapa bagus ni replicate. Ni kita tanya dia Dalam Islam kita tak setujulah. Semua orang boleh berhak untuk beranak dan dan berkeluarga. Tapi kalau from biological perspective. So, Muhammad is an alpha. Kan? Isn't it good that he apa berkahwin? Okey. Lagi satu cerita adalah Rasulullah SAW ni bila kita tengok wanita-wanita yang dikahwin ni semua kecuali satu adalah janda. Ah uh, dan rata-rata mereka ada anak. Okey. Dan ramai yang tidak rupawan ramai yang tidak rupa, tidak rupawan. Jadi itu sebenarnya adalah social welfare. Nabi menjaga janda-janda ini. Macam mana kita tak me, uh, uh, respect seorang lelaki yang dia ni boleh menjaga banyak perempuan, boleh menafkahi banyak perempuan dan boleh menjaga ramai anak-anak yatim. Bukankah itu satu perkara yang mulia? Uh, it is something respectable. Itu itu yang pertama. Nombor dua adalah berkenaan dengan uh, berkahwin dengan Sayyidina Aisyah. Now, dalam Islam kita mendefinisikan wanita yang dah layak untuk berkahwin sebagai seorang yang telah capai umur balik. Saya tak kata ini undang-undang dunia. Saya kata dalam syariat kita. Dalam syariat kita, seorang wanita yang dah capai umur balik dan dia punya psikologi sudah matang, dia sudah ada hak untuk berkahwin. Dia sudah ada hak. Sebab apa? Badan dia sudah bersiap untuk mengandung dan minda dia juga sudah bersiap untuk menjadi seorang isteri dan seorang ibu. Apa hak kita untuk tangguhkan? Dia punya dia punya hak untuk berkahwin. Kalau kata tapi ustaz, dia orang belum matang dan sebagainya. Itu zaman kita. Zaman kita ni budak-budak matang lambat sebab sistem pendidikan melambatkan kematangan. Zaman dulu. Tak tengok zaman dulu lah. Zaman datuk nenek kita je lah. Bila kita dengar cerita, umur 12 tahun dah jaga adik-adik. Umur 12 tahun dah uruskan rumah. Benda ni possible. So kenapa kita tangguhkan sampai 16, sampai 18. Sekarang dah jadi 20-an. Dah masuk 30 baru kahwin. Okay, lepas tu kita anggap kita maju. Tak, wanita ni dari segi biologi pun, dia paling uh, sihat dan paling berkemungkinan untuk mengandung ketika dia berkahwin muda. Uh, so apabila dia telah uh, datang hit dan dia telah matang dari segi fikiran dia, dia berhak untuk berkahwin. Ini dalam syariat Islam. Saya bukan cakap tentang undang-undang sekular. Okay? Uh, jadi apa yang Rasulullah buat, dia bukan kahwin muda. Dia kahwin wanita. Uh, wanita, maksud dia Nabi SAW uh, diceritakan oleh Sayyidina Aisyah, aku disatukan dengan Nabi SAW ketika umur aku 6 tahun. Tetapi Nabi tidak meniduri aku kecuali selepas aku balik. Uh, okay? Kecuali selepas balik, dia dah jadi perempuan. Dia dah jadi wanita dah. Ha, dia dah jadi wanita, umur 9 tahun tu. Ada orang 9 tahun dah, dah macam 15 tahun. Ada budak 9 tahun tapi masih kecil. So, kita tak boleh nak umumkan. Kita tak boleh kata biologi orang sama di semua tempat. Biologi berbeza-beza. Macam contoh, di sebahagian tempat. Ya? Di sebahagian tempat, dia orang ni uh, budak 9 tahun tapi badan dah macam budak kita. Orang Melayu ni baru nam, uh, dah macam dah macam 16 tahun. Kan, awak travel pergi Pakistan. Awak travel pergi sebahagian tempat. Budak 9 tahun dia dah macam budak kita umur 13 tahun, 14 tahun. Jadi, Bolehkah kita nak set satu umur yang standard untuk semua? Itu tak masuk akal dan itu tidak adil. So bagi saya, Barat ni dia telah mengambil hak seorang wanita untuk berkahwin selepas dia layak menjadi wanita dan layak berkahwin. So Barat ni telah mengekang kebebasan. So kita turn the table to them. Yeah, because dia suka main benda ni kan. Dia kata, oh, korang ni langgar hak dan sebagainya. No, no, you are the ones yang melanggar hak asasi. Wanita ni dia jadi wanita. Dia dah layak untuk berkahwin. Dia dah sedia untuk berkahwin. Tapi kamu haramkan. You are the problem. Not this. Adakah saya mendorong orang-orang uh, mengahwinkan anak mereka secara sesuka hati? Tidak. Wallahi tidak. Wallahi tidak. Sebab saya tekankan tadi, syarat dia adalah biological maturity, psychological maturity. Dan biological serta psychological maturity ini bergantung kepada konteks di mana awak berada. Bergantung kepada bangsa awak. Bergantung kepada genetik awak. So, saya tidak mengumumkan. Saya tak kata kahwin dengan anak 6 tahun saya. No, jangan salah faham ya. Saya kata bila ada, -ada kedua-dua maturity ini, sepatutnya undang-undang tidak sepatutnya menghalang untuk mereka berkahwin. Okay.